ni takut langgar. Oh ya. Okey, okey. Okey, baik. Okey, masuk gear tu. Tekan je RPM. Habis. Tekan habis. Tekan habis je. Lepas kelas. Lepas kelas terus. Oh, lepas kelas. Kena belajar lagi. Belajar lagi. Kena belajar lagi. Dia pam baik. Lepas terus. Segi itu. Oh, okey. Dia jangan malu-malu ada lepas. Okey. Minyak tu dia kena Tekan habis je. Tekan habis je. Tekan habis je, tak boleh lepas. Oh. Tekan kat. Gear masuk dulu. Tekan sampai 4. Tekan je. Lepas kelas terus. Oi. Pandai main. Saya terus. Saya terus kuat.